Jalan raya tidak diselenggarakan dengan baik. Jalan raya tersebut bergelombang, tak rata dan membahaya. Kemalangan jalan raya kerap berlaku di kawasan jalan raya tersebut dan ini langsung tak dapat diterima. Kerajaan telah berjanji membina rumah rehat di sepanjang jalan raya utama, tetapi tidak ada satu yang dibina. Dari 2005 ke 2009, Kementerian Kerja Raya membelanjakan sebanyak 67.1 juta ringgit untuk mempertingkatkan jalan persekutuan di Sibu. Bolehkah Menteri memberitahu kami apa jalan raya-jalan raya telah dipertingkatkan? Kita tak dapat melihat seberan pertingkatan besar terhadap jalan raya tersebut. Jambatan Durin merupakan projek persekutuan. Ianya menghubungkan Sibu dengan Kenawit. Kita dapat melihat jalan raya di situ mempunyai 4 lorong. Tetapi jalan raya yang sempit dekat jambatan menyebabkannya menjadi 2 lorong. Dasar dan tungkul yang terdedah di Sungai Rijang menunjukkan sepatutnya terdapat 4 lorong untuk jambatan Durin. Mengapa jambatan tersebut hanya mempunyai 2 lorong? Di sini adakah rasuah? Bolehkah Menteri menjelaskan dalam Dewan yang mulia ini? Isu ketiga, banjir. Selama 20 tahun ini, masalah banjir di Sibu telah menjadi masalah tahunan. Ini disebabkan Sungai Rijang menghadapi masalah siltation dengan izin yang teruk. Usaha Kerajaan Barisan Nasional masih tidak mencukupi untuk mengatasi masalah banjir. 147 juta ringgit telah diperuntukkan untuk mengatasi masalah banjir di Sibu. Peruntukan tersebut langsung tak mencukupi dan Perdana Menteri sendiri mengetahuinya. Ia kerana pada 15 hari bulan Mei 2010, beliau cuba membantu calon Barisan Nasional memenangi pilihan raya kecil di Sibu dengan menjanjikan peruntukan lebihan sebanyak 5 juta ringgit. Saya di sini ingin mendesak Perdana Menteri agar memberi peruntukan 5 juta ringgit kepada Bandar Sibu. Sudah menang cari duit sendirilah. Walaupun sudah di kedudukan. Walaupun telah diketahui peruntukan untuk mengatasi masalah banjir di Sibu langsung tak mencukupi, Kerajaan Barisan Nasional masih sampai hati menghukum para penduduk Sibu atas kekalahan Barisan Nasional di pilihan raya kecil di Sibu. Baru-baru ini, penduduk Sibu telah diumumkan fasa 2 projek mengatasi masalah banjir yang berjumlah 500 juta ringgit telah ditunda. Pilihan raya adalah satu proses demokrasi. Tindakan menghukum para pengundi yang telah membuat pilihan mereka melalui proses demokrasi adalah satu tindakan kebudak-budakan. Saya harap Menteri akan memberi penjelasan. Isu keempat, pendidikan Cina. 29.3 bilion ringgit akan diperuntukkan untuk Kementerian Pendidikan. Saya mempersoalkan keseriusan kerajaan dalam usaha meningkatkan pendidikan Cina. Kerajaan telah mengakui sumbangan sekolah aliran Cina dalam pembangunan negara. Tetapi mengapa tiada peruntukan sistematik untuk sekolah rendah Cina dan sekolah menengah persendirian Cina di Sarawak? Terdapat 13 sekolah menengah persendirian Cina di Sarawak. Ringgit Malaysia 5 juta telah diberikan kepada 5 sekolah menengah persendirian Cina di Sibu kerana Kerajaan Barisan Nasional menggunakan pendidikan Cina sebagai umpang untuk kad undi pemilih. Mengapa 8 lagi sekolah menengah persendirian Cina di Sarawak diabaikan? Jika kerajaan mengakui sumbangan daripada sekolah menengah persendirian Cina dalam pembangunan negara, kenapa kerajaan tidak mahu mengakui Unified Examination Certificate? Isu kelima, Universiti Sibu. Di bawah bajet 2011,
10.2 bilion ringgit telah diperuntukkan untuk Kementerian Pendidikan Tinggi. Tiada satu sen pun diberikan kepada Sibu oleh sebab tiada universiti di Sibu. Ibu bapa di Sibu mengambil berat terhadap pendidikan anak-anak mereka. Setiap tahun, seramai beberapa ratus para pelajar dari Sibu dihantar untuk melanjutkan pelajaran di semenanjung Malaysia atau di luar negeri. Kita kehilangan foreign exchange dengan izin apabila anak-anak kita dihantar ke luar negeri. Kita sepatutnya membolehkan para pemuda mendapatkan pendidikan di tempat asal mereka. Oleh itu, sekali lagi saya merayu agar universiti yang sepenuhnya didirikan di Sibu. Isu nombor 6, servis telekomunikasi dan bekalan elektrik. Penetrasi internet di Sarawak adalah amat rendah. Kira-kira 1/3 sekolah di Sarawak tidak mempunyai bekalan elektrik. Kerajaan harus memperuntukkan dana untuk Sarawak bagi menyesuaikan semua sekolah dengan bekalan elektrik dan melengkapkan semua sekolah dengan kemudahan internet. Pelanggan streaming di Sarawak memberi aduan tentang perkhidmatan yang lambat, luar biasa dan tidak stabil. Kerajaan harus mempertingkatkan perkhidmatan ini supaya pelanggan tidak berubah hati. Kami bermula dengan broadband, ianya bukan broadband tetapi narrowband. Sekarang kerap kali ini ia menjadi tidak ada band. Ketika aduan dibangkitkan kepada Telekom, alasan diberikan untuk sambungan yang lambat dan tidak stabil adalah bahawa kepo kena curi ataupun talian dalam under service. Sila golong ya, Ahmad. So fast mana? Bahkan selepas peluluhan aduan, alasan yang diberikan masih sama lagi. Ini bukan kebenaran. Telekom tidak cekat dalam memberikan perkhidmatan. Tetapi ketika mengumpul bil bayaran yang menjadi sangat cekap, mereka akan bertindak cepat jika kami tidak membayar bil. Saya bersetuju dengan Anthony Chang yang menulis di Facebook sama saya bahawa the service is monopolized by them, so they don't bother much on complaints. Signal weak and bandwidth is very slow, and yet we need to pay for all their problems. Duit didahulukan, service dikurangkan. How to attract foreign investors? Menerima rebate, satu yang kedua. Masa yang mana? Menerima rebate untuk perkhidmatan buruk bukan jawapannya. Masyarakat kita tidak boleh membiarkan perkhidmatan yang teruk dan lambat. Telekom perlu mempunyai persaingan atau pelanggan boleh boikot ya. Ya, Ahmad. Akhirnya. Kita tak boleh buat macam ni, Ahmad. Ya, saya kulang. Saya jemput ya, Ahmad, dengan goodwill. Jadi balaslah goodwill saya itu. Kutip, sebelum jadi speaker, jangan cakap lah. 10 saat. Di Sarawak kita mempunyai ratusan menara Sakofa, namun tak seorang pun menikmati perkhidmatan servis yang cepat. Terima kasih ya, Dr. Bapak.